عليكم ورحمة الله وبركاته. Pada hari ini kita akan lihat eksperimen nombor 11 seperti mana dalam liter kita ada latching circuit. Objektif utama circuit ini adalah latching circuit yang terdiri daripada tiga komponen ini. OR valve, push button dan juga single pilot 3-2-way valve. Sebelum saya pasang latching circuit, saya akan tunjuk operasi circuit ini yang terdiri daripada push button, single pilot dan double acting silinder. Apabila kita tekan push button, silinder akan keluar. Bila lepas, dia akan retract. Oleh itu, kita nak pasang latching circuit supaya circuit ini tekan sekali, dia akan keluar sepenuhnya dan dia tak akan balik selagi mana tak tekan retraction button. Untuk itu, saya akan pasang air pressure dan daripada single pilot latching circuit ini, kita akan salurkan signal ke single pilot DCV. Daripada push button, start push button, salurkan signal ke OR valve. Dan daripada OR valve, bekalkan angin ke push button ini, daripada push button ini ke sini. Dan latching berlaku kerana connection ini, iaitu daripada single pilot latching circuit kepada OR valve. Ini berlaku latching kerana connection ini. Kita akan lihat operasi sekarang. Tekan sekali start, dia akan keluar sepenuhnya, kekal di situ sehingga kita membatalkan latching circuit. Dengan ini tamat eksperimen 11. Terima kasih.